duduk deh. Mereka bakal duduk. Lipstick dah naik. An balak brok. Powder elang brok. Kod basi powder ta. Pai galu de. Kata makeup lang na beri silu. Ati poe mat khaba gisi. Boga de ka hushu de. Sayok de khang brok. Senian alkohol penin. Aziz dokan sang. Bod bustuan tu. Ikan tak ada thailand.